Kelantan salur bantuan khas urus jenazah mangsa COVID-19 kepada keluarga B40. Labuan kembali hidup setelah peralihan ke fasa 3 PPN. Dan salam sejahtera. Ini berita wilayah edisi 11 Ogos 2021 bersama dengan saya, Raydwin Robin. Kami bawakan berita dari wilayah utara, selatan, timur dan barat. Juga akan melintas langsung dari Sarawak, Perak dan Sabah. Fokus hari ini pelbagai sumbangan kepada barisan hadapan bagi melancarkan operasi juga laporan vaksinasi negeri-negeri. Terus setia bersama kami dalam berita wilayah. Negeri Kelantan akan menyalurkan bantuan khas sebanyak RM1,500 kepada golongan B40 bagi pengurusan jenazah ahli keluarga mereka yang meninggal dunia akibat COVID-19. Menteri Besar Dato' Ahmad Yaakob memberitahu inisiatif berkenaan bermula 15 Ogos ini. Jelas beliau, keluarga jenazah hanya perlu mengisi borang serta menyediakan beberapa dokumen yang diminta pihak berkaitan bagi proses permohonan bantuan itu. Bantuan diberi kerana memahami situasi yang dihadapi penduduk terutama golongan B40 yang terjejas ekoran pandemik COVID-19. Buat masa ini, peruntukan yang disediakan bagi bantuan khas pengurusan jenazah COVID-19 adalah antara RM200,000 dan RM300,000 secara keseluruhannya berdasarkan bilangan kes kematian akibat jangkitan wabak itu. Selain pengumuman itu, Kerajaan Negeri Kelantan turut bersetuju memberi allowan tambahan sebanyak RM150 kepada semua imam tua serta imam muda masjid mukim kategori A, selain kenaikan allowan sebanyak RM50 bagi bilal berkuat kuasa Julai lalu. Jumlah keseluruhan allowan tambahan adalah RM1,850 bagi imam tua dan RM1,350 bagi imam muda, manakala bilal menerima jumlah keseluruhan sebanyak RM800. Beliau dalam satu kenyataan di laman sosial rasmi berkata, keputusan itu dipersetujui melalui persidangan Majlis Mesyuarat Kerajaan Negeri Kelantan kali ke-16 hari ini sebagai menghargai peranan mereka dalam memartabatkan agama Islam dan menjadikan masjid sebagai pusat kegiatan utama masyarakat. Pembayaran allowance tersebut melibatkan 587 kategori masjid mukim A besar dan kecil di seluruh Kelantan. Dato' Ahmad turut menyeru rakyat Kelantan supaya meningkatkan kawalan kendiri dan sentiasa patuh prosedur operasi standard SOP. Berikutan, Kelantan masih mencatat bilangan kes yang tinggi dengan varian Delta sudah berada dalam komuniti. Suasana di sekitar Labuan kembali hidup setelah peralihan ke Pelan Pemulihan Negara PPN Fasa 3 susulan kes jangkitan COVID-19 yang terkawal di wilayah tersebut. Beberapa sektor ekonomi juga kembali beroperasi seperti biasa berlandaskan SOP bersesuaian dengan kelonggaran yang diberikan. Bagaimanapun, tinjauan mendapati kebanyakan premis kedai makan dan restoran kekal selesa dengan amalan beli, bungkus dan pulang. Hanya pengunjung yang lengkap dua dos vaksin sahaja dibenarkan makan di dalam premis dan ketetapan itu dikekalkan dalam usaha membendung penularan wabak. Pada pandangan saya, apa yang diberi oleh kerajaan kelonggaran dine-in iaitu bagi fasa 3 sedikit sebanyak membantu peniaga-peniaga kecil bagi merangsangkan ekonomi di Labuan. Saya harap semua warga Labuan patuhi SOP yang telah diberikan. Jangan ambil mudah dan jangan lekalah sebab kita belum lagi menang, sebab kita masih berdepan dengan pandemik COVID-19. Untuk bagi rentas negeri, ada pro and cons lah. Of course, hubungan yang lama sudah tak terjalin, boleh terjalin kembali. Contoh macam
ibu bapa dengan anak-anak yang bawa umur 18 tahun dan hubungan PJJ, suami isteri dah boleh kembali semula lah jalin. Saya harap pihak berkuasa boleh lebih memperketatkan untuk pemeriksaan kad digital tu lah. Yang penting sekali adalah menjaga SOP, itu asas utama yang paling penting. Macam biasalah, kita kena pakai mask. Kalau boleh, janganlah keluar lagi. Keluar apabila perlu dan sentiasa pakai mask dan hand sanitizer. Selain Labuan yang diberikan kelonggaran dan kemudahan dalam PPN Fasa 3, dua buah negeri terlibat ialah Sarawak dan Perlis. Beralih ke perkembangan vaksinasi di Malaysia, 357,981 dos vaksin COVID-19 diberikan semalam. Ini menjadikan keseluruhan 25,366,211 dos telah diberikan di seluruh negara. Keseluruhannya, 68.9% populasi dewasa di negara ini telah menerima dos pertama, manakala 39.5% populasi dewasa telah melengkapkan dua dos. Berikut data harian vaksinasi di Malaysia mengikut negeri. Jumlah kes baharu harian COVID-19 hari ini kembali melonjak kepada 20,780 kes. Selangor kekal merekodkan kes paling tinggi dengan 6,921 kes, diikuti Kuala Lumpur 2,065 kes. Kita ikuti data harian kes positif COVID-19 mengikut negeri. Perkembangan di bumi Kenyalang ke arah masyarakat celik IT, pendedahan tentang dunia pengkomputeran diberi keutamaan. Mengatasi permasalahan kurangnya pemilikan bagi medium itu, komputer Raspberry Pi diberikan kepada lebih 500 sekolah rendah di Sarawak. Bumah Win langsung dari studio RTM Kuching langsung bersama kita. Silakan Bumah. Ya, terima kasih Redwin. Melahirkan generasi celik bidang teknologi makluman IT termasuk pengenalan kepada dunia pengaturcaraan melalui pendedahan awal di sekolah rendah merupakan antara tujuan utama Sarawak mengedarkan komputer Raspberry Pi ke setiap sekolah rendah di negeri ini. Menurut Menteri Muda Pendidikan, Sains dan Penyelidikan Teknologi Dr. Anwar Rapai, komputer mini itu setakat ini telah diedarkan kepada lebih 500 buah sekolah rendah di negeri ini dengan jangkaan kesemua 1,265 buah sekolah rendah akan menerimanya menjelang Disember tahun ini. Komputer ini bukannya sama seperti komputer lain yang kita guna untuk office work. It's not. It is more than that, sebab tujuan kita ialah untuk memberi manfaat pertama kepada pelajar-pelajar yang tidak ada internet online ni, supaya mereka dapat juga menerima bahan-bahan tersebut dengan offline dan berkongsi di seluruh dalam kelas tersebut. Yang kedua ialah mereka didedahkan awal daripada dunia digital, misalnya pembelajaran coding. Ini yang ekstra dia. Jelas Dr. Anwar lagi, pihak Sarawak Information System Sdn Bhd akan bertindak sebagai organisasi yang memberi perkhidmatan teknikal termasuk memberi latihan kepada para guru. Pihak Kementerian Pendidikan, Sains dan Penyelidikan Teknologi pula akan berfungsi menyedia dan memuat naik bahan-bahan pembelajaran ke komputer pelayan. Bahan pembelajaran yang dimuat naik ini katanya akan dapat diakses oleh pelajar menggunakan komputer Raspberry Pi atau peranti mudah alih mereka sendiri tanpa memerlukan sebarang rangkaian internet. Beliau ditemui pemerintah selepas menyerahkan komputer Raspberry Pi ke sekolah-sekolah di daerah Selangau. Majlis yang diadakan di Dewan Penghulu Balang, Skuau, itu adalah yang ketiga seumpamanya selepas diadakan di Serian dan Kapit sebelum ini.
Dalam perkembangan berkaitan penggunaan komputer mini Raspberry Pi mempunyai kelebihan kepada pelajar dan guru, terutama di kawasan luar bandar Sarawak yang mempunyai capaian internet lemah. Menurut pegawai tugas khas di Kementerian Pendidikan, Sains dan Penyelidikan Teknologi, Syariman Jamil, komputer mini tersebut bukan sahaja boleh digunakan untuk pembelajaran asas komputer seperti Microsoft Word dan spreadsheet, malah mempunyai fungsi internet di dalam kotak. Internet in a box ni dia boleh membuatkan intranet infrastructure di sekolah. So tanpa connectivity, cikgu dan pelajar-pelajar still ataupun boleh lagi untuk mengakses kandungan di dalam server tadi, di mana dia boleh belajar, dia boleh mengadakan webinar, dia boleh mengadakan nota-nota untuk cikgu dan pelajar ya. Beliau yakin fungsi internet di dalam kotak itu mampu membantu pelajar di pedalaman mempelajari asas kemahiran digital dari peringkat awal. Syariman yang juga ketua pegawai eksekutif Sarawak Science Center turut mendedahkan pengenalan Raspberry Pi di sekolah rendah merupakan platform terbaik untuk pelajar mempelajari asas pengaturcaraan. Beliau ditemui pemberita selepas menghadiri majlis penyerahan komputer Raspberry Pi di Dewan Penghulu Balang di Skuau. Tambah beliau, dengan adanya Raspberry Pi berkenaan, para pelajar mampu menghasilkan projek otomasi dan robotik. Baik, saudara, seterusnya kita ikuti ringkasan laporan prestasi vaksinasi Sarawak setakat 10 Ogos. Baik, polis daerah Kuching menahan seorang lelaki tempatan susulan dua video tular menerusi media sosial Facebook yang memaparkan kejadian khianat di rumah ibadat sambil membawa senjata tajam di tempat awam. Ketua Polis Daerah Kuching ACP Asmon Bajah menerusi kenyataan media memberitahu hasil risikan dan maklumat orang awam, suspek seorang lelaki tempatan berusia 34 tahun itu ditahan sepasukan polis dari bahagian siasatan jenayah Ibu Pejabat Daerah Kuching kira-kira pukul 1 tengah hari semalam. ACP Asmon menjelaskan satu laporan telah diterima oleh pihaknya pada Isnin lepas mengenai satu video berdurasi 1 minit 54 saat memaparkan satu kejadian khianat terhadap notis pematuhan prosedur operasi standard SOP jumlah jemaah yang boleh hadir untuk solat di sebuah masjid di Jalan Pinang. Beliau turut menambah satu lagi video dikesan membabitkan suspek yang sama semalam berdurasi 1 minit 53 saat memaparkan aksi suspek yang sedang bersilat sambil memegang sebilah pedang di rumah ibadat di Jalan Carpenter Street, Kuching. Katanya dua kertas siasatan dibuka terhadap suspek di bawah Seksyen 427 Kanun Keseksaan dan Seksyen 6-1 Akta Bahan Kakisan Letupan dan Senjata Berbahaya 1958. Suspek turut dikenakan tindakan di bawah kesalahan lalu lintas di bawah kaedah-kaedah motosikal topi keledar 1973 atas kesalahan tidak memakai topi keledar. Tahanan reman ke atas suspek di bawah Seksyen 117 Kanun Prosedur Jenayah dipohon di Mahkamah Majistret Kuching hari ini. Suspek juga mempunyai satu rekod kesalahan jenayah lampau, kes narkotik dan ujian saringan awal mendapati suspek adalah negatif dadah. Jabatan Bomba dan Penyelaman Malaysia Negeri Sarawak kini meningkatkan rondaan terutamanya di kawasan yang mudah terbakar seperti tanah gambut, beluka dan tapak pelupusan sampah. Menurut pengarah Kirudin Draman, langkah ini diambil bagi memastikan sebarang aktiviti pembakaran terbuka dapat dikawal dengan pantas. Jelasnya, jentera dan logistik pemadaman juga sentiasa dalam keadaan bersiap-siaga sebagai persediaan sekiranya terdapat sebarang laporan melibatkan kebakaran hutan. Bercakap kepada pemberita ketika dihubungi RTM, beliau memberitahu pihaknya telah membuat hebahan dan nasihat supaya tidak ada mana-mana pihak melakukan pembakaran terbuka, terutama membabitkan aktiviti pertanian, peladangan dan pembinaan. Kirudin turut mendedahkan bahawa sebanyak 813 jumlah kumulatif kes kebakaran terbuka dilaporkan di negeri ini sejak 1 Januari lepas hingga semalam.
Sebanyak 560 melibatkan kebakaran beluka atau ladang, 136 lagi kebakaran sampah, 54 merupakan kebakaran hutan dan 39 adalah kebakaran kebun atau ladang. Dalam peri itu, Khairuddin turut menyeru pemilik kediaman atau premis kedai agar memastikan alat pemadam api sentiasa diperiksa setahun sekali. Jelas beliau, setiap alat pemadam api perlu diselenggara setiap kali selepas digunakan atau apabila jarum pada tolok tekanan tidak berada pada zon berwarna hijau. Ujarnya lagi, hanya kontraktor berkelayakan dan berdaftar sahaja dibenarkan untuk membuat penyelenggaraan alat pemadam api. Baik, saudara, sekian berita dari Sarawak. Kita kembali bersama Redwin di Angkasa Puri. Silakan, Redwin. Baik, terima kasih, Buma, untuk laporan dari Sarawak itu. Dan selepas ini, laporan dari Perak pula akan menyusul. Rakyat Perak disaran menyemarakkan lagi sambutan Bulan Kebangsaan dengan mengibarkan jalur gemilang. Malah ia juga lambang patriotisme rakyat yang bersatu hati dan tekad bersolidariti melawan pandemik COVID-19. Untuk perinciannya, kita langsung ke Ipoh bersama dengan Nur Ain Abu Bakar. Ain. Baik, terima kasih. Sebelum ke perkembangan lanjut, kita ikuti statistik terkini vaksinasi di Perak. Sebanyak 31% penduduk dewasa di negeri ini lengkap dua dos suntikan vaksin COVID-19. Berikut kemaskini data vaksinasi negeri ini setakat semalam. Menteri Besar Datuk Sarani Muhammad hari ini merasmikan Majlis Pelancaran Bulan Kebangsaan dan Kibar Jalur Gemilang Negeri Perak tahun 2021 di Bangunan Perak Darul Rizwan Ipoh. Majlis yang berlangsung secara norma baru itu dimulakan dengan bacaan doa sebelum beliau menyampaikan amanat dan ucapan sempena pelancaran itu, diikuti gimmick pelancaran dan nyanyian lagu Negaraku dan Jalur Gemilang. Sempena Bulan Kebangsaan dan kempen Jalur Gemilang tahun ini. Dalam ucapannya, beliau menyeru seluruh rakyat negeri Perak agar bersatu hati, membangkitkan semangat patriotik sebagai tanda solidariti melawan pandemik COVID-19. Beliau juga mengajak rakyat agar mengibarkan Jalur Gemilang di setiap kediaman, pejabat, bangunan perniagaan dan kenderaan dalam menyemarakkan lagi sambutan Bulan Kebangsaan. Menteri Besar kemudian melekatkan stiker logo Hari Kebangsaan Malaysia Prihatin di kenderaan rasmi kerajaan negeri sebagai pengakhiran acara. Acara sambutan pelancaran ini diadakan secara sederhana berikutan pandemik COVID-19 dengan menyaksikan ketua-ketua jabatan hadir secara dalam talian. Manakala barisan esko kerajaan negeri pula hadir ke majlis dengan pematuhan prosedur operasi standard SOP. Usaha membantu penduduk yang terkesan dengan penularan pandemik COVID-19 diteruskan. Seramai 1,500 penduduk di Kampung Menteri Kuala Sepetang yang terlibat Perintah Kawalan Pergerakan diperketatkan PKPD sejak 6 Ogos lalu menerima 300 pek kotak makanan. Bantuan disampaikan Ahli Parlimen Bukit Gantang Datuk Syed Abu Hussein Al-Hafiz Syed Abdul Fasal di Kampung Menteri Kuala Sepetang. Dalam keadaan begini, mereka tak boleh keluar dan yang nelayan juga tidak boleh ke laut. Kalau ke laut, dia tidak boleh menjual sebab dia tak boleh keluar daripada kawasan ini. Maka sudah tentu mereka berhadapan dengan masalah keputusan bekalan makanan. Jadi pihak yang berwajib, khususnya di pihak pejabat daerah, dah tentu menguruskan semua bantuan-bantuan yang diperlukan. Dalam pada itu, beliau turut merancang agihan bantuan berupa makanan siap dimasak dan edaran ikan dalam masa terdekat. Meskipun negara berada di tengah-tengah pandemik COVID-19, ia tidak menghalang penduduk di Medan Kelabang Resti Ipoh untuk menyemarakkan Bulan Kebangsaan.
Semangat itu diterjemah menerusi kibaran jalur gemilang di setiap rumah dan berpakaian baju Melayu sempena konvoi sepakat at community memasuki kawasan perumahan. Pengarah Jabatan Penerangan Perak Muhammad Taib Uba berkata, program sepakat at community anjuran pejabat penerangan daerah Kintab itu bukan sahaja memeriahkan lagi bulan kebangsaan, malah platform sama digunakan untuk menyampaikan informasi pencegahan COVID-19. Satu, sekarang ini kita cuba menghebahkan buat pengumuman tentang COVID-19 di mana keadaan sekarang ini agak merisaukan, kes semakin bertambah. Satu, yang kedua adalah untuk menanamkan semangat patriotik semasa Hari Kebangsaan. Dan yang ketiganya ialah untuk memberi penerangan kefahaman tentang SOP. Sebab kalau sekiranya kita mematuhi SOP, insyaAllah negara kita ini akan dapat memutuskan rangkaian COVID-19. Beliau berkata demikian pada majlis pelancaran kibar jalur gemilang peringkat daerah Kinta di Medan Klebang Restu, Ipoh. Sekian paparan berita dari Perak. Ayuh terus kita semarakkan sambutan Bulan Kebangsaan dengan kibaran jalur gemilang. Untuk paparan berita selanjutnya, kembali semula ke Angkasa Puri. Silakan. Baik, terima kasih Ain untuk perkembangan dari negeri Perak itu tadi. Pelaksanaan program mobilisasi vaksin komuniti Movac, 8 lokasi seluruh Perlis merekodkan lebih 4,000 penduduk telah menerima dos pertama vaksin COVID-19 sejak 26 Julai lalu. Program juga merekodkan anggaran kehadiran 400 hingga 600 penerima vaksin di setiap lokasi. Menurut Exco Perlis, Siti Berini Yahya, usaha dilaksanakan ini mampu meningkatkan jumlah penduduk yang menerima vaksinasi lengkap kepada 60% dalam tempoh 2 minggu. Selain program Movac, Jabatan Kerajaan Negeri turut melaksanakan program vaksinasi bergerak selain suntikan vaksin di pusat pemberian vaksin dengan purata lebih 3,000 dos sehari. Kita haraplah Kementerian Perpaduan dan juga KPKT dan juga Kerajaan Negeri akan membantu untuk menyelaraskan usaha untuk kita tambahkan peningkatan peratus rakyat Perlis yang mendapat suntikan vaksin pertama dan juga kedua, dos pertama dan kedua lah. Sebab walaupun kita nampak dewan kita dibuka 2 dewan, tetapi saya rasa cara kita masuk ke kawasan ini adalah yang terbaik dan sangat-sangat diperlukan oleh rakyat. Beliau ditubui pada program mobilisasi vaksin komuniti Movac menerusi unit PPV bergerak di Pusat Khidmat Dun Mata Air Padang Besar. Pada program ini, seramai 600 penduduk belum mendaftar serta yang belum mempunyai janji temu untuk vaksinasi menerima suntikan dos pertama masing-masing. Majlis Agama Islam dan Adat Istiadat Melayu Perlis MAIPS menerima sumbangan berupa 1,000 kotak barangan makanan hasil sumbangan sebuah syarikat korporat untuk dianggarkan kepada penerima yang layak di seluruh Perlis. Sumbangan diterima menerusi tanggungjawab sosial korporat syarikat yang prihatin dengan nasib dihadapi golongan memerlukan, terutamanya asnaf, anak yatim, OKU dan ibu tunggal. Menurut Ketua Pegawai Eksekutif MAIPS, Muhammad Nazim Muhammad Nur, pihaknya akan mengenal pasti penerima yang layak mengikut data MAIPS selain mendapatkan maklumat daripada Jabatan Kebajikan Masyarakat Negeri agar setiap sumbangan sampai kepada sasarannya. Memang walaupun kita di Perlis telah masuk ke fasa yang ketiga dan insyaAllah akan masuk ke fasa keempat, tetapi keperluan ke arah agihan makanan itu masih lagi kita nampak kerana walaupun sektor ekonomi dan juga sosial dibuka sepenuhnya, tetapi terdapat lagi keperluan kerana di awal daripada fasa-fasa pembukaan ini juga memerlukan kepada keperluan agihan kepada masyarakat yang keperluan. Beliau menyatakannya pada program penerimaan bantuan di Pusat Operasi Persatuan Komuniti Kebajikan Sukarelawan Perlis, PVEK Kangar. Jadi kami akan pergi menyantuni mereka. Kami akan pergi ke rumah mereka. Ada sebab golongan asal ni kadang-kadang mereka pun susah nak main. Jadi mereka bagi, kami dapatkan je maklumat daripada JKM dan MAIP di mana mereka duduk, nombor telefon mereka, apa ni, alamat mereka. Jadi kita pergi.
Polis Kedah menerima 4 drone dan 20 pendingin hawa muda ahli sumbangan kerajaan negeri bertujuan melancarkan tugasan dan menyediakan kemudahan selesa bagi petugas. Drone akan digunakan bagi penugasan pemantauan op COVID, manakala pendingin hawa muda ahli akan digunakan digunakan petugas di kemah-kemah sekatan Jalan Raya SGR oleh kontingen Kedah. Penyerahan sumbangan bernilai RM50,000 ini disampaikan Menteri Besar Muhammad Sanusi Mat Nor kepada Ketua Polis Kedah, Datuk Kamarul Zaman Mamat. Datuk Kamarul Zaman berkata sumbangan tersebut amat dihargai. Ketika ini, drone digunakan untuk pemantauan kawasan PKPD seperti di Bukit Malut, Langkawi dan di kawasan pembinaan di Hospital Pendang. Juga digunakan dalam op bantu Dian dan Kulim. Jabatan Kesihatan Pulau Pinang hari ini turut menerima lebih RM27,000 sumbangan berbentuk peralatan perubatan dan elektrik daripada Jabatan Kedua Sendirian Berhad JKSB. Sumbangan tersebut bagi kegunaan merawat pesakit di pusat kuarantin dan rawatan COVID-19 PKRC Jawi. Pengarah Kesihatan Pulau Pinang, Dato' Asmayani Khalib berkata, sumbangan berupa peralatan perubatan antaranya lampu pemeriksaan, mesin monitor pesakit, alat imbas suhu badan, troli, rak ubatan dan peti sejuk. Sumbangan ni akan diletakkan di PKRC Pulau Pinang, iaitu di Marai Excellence Center di Jawi. Itu adalah PKRC kami yang terbesar di Pulau Pinang yang mempunyai 1,008 katil di situ yang menempatkan pesakit lelaki dan juga pesakit perempuan. Program vaksinasi penduduk terus diperhebat di kawasan Perintah Kawalan Pergerakan diperketatkan PKPD. Tujuannya bagi mengelakkan risiko kepada penduduk. Kita ikuti perkembangan dari Kota Kinabalu petang ini bersama dengan Rita Alusius Malik. Rita. Betul, Redwin. Pemberian vaksin di kawasan dikenakan Perintah Kawalan Pergerakan diperketatkan PKPD di sekitar Kota Kinabalu terus diperhebat menerusi program Bah Vaksin Kita. Lokasi kedua pemberian vaksin kali ini meliputi dua lokaliti PKPD di Kampung Kalansanan dan Kampung Warisan Inanam yang menyasarkan 700 penerima suntikan vaksin dos pertama. Menurut penyelaras Pusat Pemberian Vaksin PPV daerah Kota Kinabalu, Dr. Suhaila Osman, program kali ini menggunakan dua bas khas sebagai PPV bergerak bagi menampung jumlah penerima vaksin yang ramai. Pada hari ini, kami menjalankan program mobile vaksinasi COVID-19 di kawasan PKPD yang meliputi kawasan Kampung Warisan dan juga Kampung Kalansanan dengan menggunakan dua buah bas daripada LPPKN. Beliau berkata demikian kepada RTM selepas menyelaras pemberian vaksin di Sekolah Menengah Kebangsaan Agama Tun Ahmad Shah di Kampung Kalansanan Inanam. Tambahnya, aspek keselamatan kaki tangan dan penerima yang hadir di PPV sentiasa diberi keutamaan dengan menekankan prosedur operasi standar SOP yang ketat. PKPD Kampung Kalansanan yang sepatutnya berakhir esok dilanjutkan hingga 25 Ogos, manakala PKPD Kampung Warisan berkuat kuasa 3 hingga 16 Ogos. Sementara itu, pemberian vaksin kepada penduduk di kawasan PKPD turut dilaksana di 4 kampung sekitar Kota Kinabalu, iaitu Kampung Sembulan Tengah, Sembulan Lama, Sembulan Baru dan Kampung Sempelang. Program bagi mengekang penularan jangkitan COVID-19 di kawasan PKPD itu menyasarkan vaksinasi ke atas 1,000 penduduk. Menurut pakar perubatan kesihatan awam Dr. Patman Arumugam, program ini dilaksana dengan pematuhan SOP ketat bagi mengelak risiko jangkitan kepada petugas dan penduduk yang hadir. Justru individu yang menunggu keputusan saringan COVID-19 berstatus kontak rapat dan bergejala tidak dibenarkan masuk ke kawasan PPV.
kawasan PKPD ini diberikan keutamaan untuk program vaksinasi kita. Tahu kita, kawasan PKPD ini ada banyak, merupakan tempat hotspot lah, ada banyak kes positif. Jadi untuk mengurangkan risiko jangkitan kepada orang lain, kita masuk ke kawasan PKPD dan juga kita inilah memberikan vaksinasi kepada penduduk di kawasan setempat lah. Beliau berkata demikian ketika ditemui pemberita RTM di Dewan Muhibah Sembulan Kota Kinabalu. Program hasil kerjasama Kementerian Kesihatan KKM dengan beberapa agensi termasuk Lembaga Penduduk dan Pembangunan Keluarga Negara LPPKN Sabah ini dijayakan kira-kira 40 petugas terdiri kaki tangan KKM, sukarelawan sokongan vaksin COVID-19 MyVac dan anggota keselamatan. Kerajaan negeri terus berusaha menjayakan program imunisasi COVID-19 kebangsaan PICK dalam kalangan penjawat awam menerusi kerjasama Jabatan Kerajaan Negeri dan Persekutuan bagi memastikan penjawat awam negeri ini lengkap dua dos vaksin. Usaha itu juga demi memastikan premis kerajaan menjadi tempat yang selamat dan tidak membimbangkan orang ramai ketika berurusan sekaligus melancarkan operasi perkhidmatan awam. Timbalan Pengarah Jabatan Hal Ehwal Wanita Sabah, Jewa Haslina Ismail, menasihati penjawat awam segera mendapatkan vaksin sekaligus merealisasikan sasaran kerajaan mencapai imuniti kelompok dalam memerangi pandemik COVID-19. Kita ingin memastikan premis-premis kerajaan dan juga penjawat awam di negeri dan juga persekutuan untuk mendapat herd immunity di kalangan penjawat awam, yang mana kita ingin premis kerajaan itu selamat dan juga akan tetap beroperasi walaupun kita berhadapan dengan pandemik COVID-19 ini. Beliau yang juga penyelaras suntikan bagi penjawat awam kerajaan negeri berkata demikian kepada RTM di Pusat Pemberian Vaksin PPV Wisma Wanita Kota Kinabalu. Sementara itu, penjawat awam menyifatkan inisiatif ini sebagai langkah tepat memandangkan perkhidmatan awam berdepan masyarakat umum. Kepentingan untuk mendapatkan vaksin ni memang sangat jelas untuk menjaga diri kita sendiri, menjaga orang sekeliling kita. Saya sebagai penjawat awam, saya juga dapat menjaga rakan sekerja saya dengan siapa saya bertemu pada hari itu. Pada yang di luar sana, janganlah takut ambil vaksin ni. Saya harap kita semualah vaksin untuk kebaikan kita semua. Saya harap kawan-kawan juga semua haruslah vaksin untuk kebaikan kita, kesihatan dan untuk seluruhlah rakyat negeri Sabah ini. PPV Wisma Wanita dikhususkan untuk vaksinasi penjawat awam dan telah beroperasi sejak 15 Jun lalu. Penduduk di kawasan Perintah Kawalan Pergerakan Diperketatkan PKPD diminta memberi kerjasama dengan tidak melarikan diri dari lokaliti PKPD atau keluar rumah sekiranya tiada keperluan. Kerjasama seumpama penting dalam usaha membantu kerajaan mengekang penularan pandemik COVID-19 sekaligus mengelak pertambahan lokaliti PKPD. Timbalan Pesuruhjaya Polis Sabah, Datuk Mazli Mazlan menegaskan polis tidak akan teragak-agak mengambil tindakan terhadap penduduk yang melarikan diri atau melanggar prosedur operasi standard SOP yang ditetapkan. Orang ramai yang mana kawasan mereka telah di-PKPD-kan supaya mematuhi SOP yang telah ditetapkan, dan kita berharap agar orang ramai di kawasan yang telah di-PKPD-kan itu agar tidak keluar ataupun melarikan diri daripada kawasan-kawasan yang telah di-PKPD-kan. Beliau ditemui pemberita selepas program op bantu Ibu Pejabat Polis Daerah IPD Kota Belud di Kampung Lahanas, Kota Belud. Beliau juga meminta mereka yang telah lengkap dua dos vaksin tidak leka dan terus mematuhi SOP kerana vaksin bukan jaminan untuk tidak dijangkiti virus berkenaan. Kerajaan Sabah hari ini menerima bayaran dividen berjumlah 2.74 juta ringgit daripada Lembaga Pelabuhan-Pelabuhan Sabah LPPS. Pembayaran dividen itu merupakan keuntungan LPPS bagi tahun 2019. Majlis penyerahan replika cek dividen LPPS ini berlangsung di Pusat Pentadbiran Negeri Sabah PPNS Kota Kinabalu. Ketua Menteri Datuk Seri Panglima Haji Jinor menerima replika cek ini daripada Timbalan Ketua Menteri yang juga Menteri Kerja Raya Sabah, Datuk Seri Bong Mokhtar Radin.
Hadir sama timbalan-timbalan Ketua Menteri Datuk Seri Panglima Dr. Jeffrey Ketingan dan Datuk Dr. Joachim Gun Salam, Setiausaha Tetap Kementerian Kerja Raya Muhammad Jasmin Julpin, Pengerusi LPPS Datuk Dr. Zaki Gusmiah dan Pengurus Besar LPPS Felix Liangson. LPPS merupakan sebuah badan berkanun negeri yang ditubuhkan pada tahun 1968. Situasi semasa wabak denggi di Sabah. Jumlah kumulatif kes denggi meningkat kepada 1,068 kes dengan pertambahan 6 kes baharu semalam. Daripada jumlah kes baharu itu, 2 kes direkodkan di Sandakan dan masing-masing 1 kes di Kota Kinabalu, Ladatu, Semporna dan Kuala Penyu. Berdasarkan infografik Jabatan Kesihatan Negeri Sabah JKNS, Kota Kinabalu masih mencatatkan kes kumulatif tertinggi iaitu 286 kes, diikuti Tawau 207, Lahadatu 108, Semporna 97 dan Sandakan 67 kes. Dalam pada itu, 4 lokaliti merekodkan wabak aktif di negeri ini. Lokaliti terbabit 3 di Kuala Penyu iaitu Sarap, Menumbuk Darat dan Sekalong serta Taman Jindo Fasa 5 di Kota Kinabalu. Bagaimanapun, status wabak di kesemua lokaliti berkenaan terkawal. Setakat ini, wabak tersebut mengorbankan 3 nyawa. Justru JKNS mengajak orang ramai meluangkan masa 10 minit seminggu untuk mencari dan memusnahkan tempat pembiakan nyamuk Aedes di kawasan kediaman masing-masing. Baik, sekian paparan dari negeri di bawah bayu. Tepati janji temu vaksinasi anda. Jayakan sasaran imuniti kelompok. Lindung diri, lindung semua. Kita kembali bersama Redwin. Silakan. Baik, terima kasih Rita untuk perkembangan dari Kota Kinabalu itu tadi. Dan sebelum kita ikuti perkembangan berita dari wilayah timur, kita ikuti terlebih dahulu ramalan cuaca semasa yang dikeluarkan Jabatan Meteorologi Malaysia. Pantauan berterusan dilakukan Polis Terengganu bagi memastikan kelonggaran SOP seperti makan di restoran kepada individu lengkap suntikan vaksin dipatuhi. Bagi tujuan itu, 147 pasukan pematuhan digerakkan di seluruh negeri terlibat mengendalikan pemantauan tersebut. Ketua Polis Terengganu, Dato' Ruhaimi Mat Isa berkata, ketika ini pihaknya berperanan memberikan didikan mengenai SOP sebelum sebarang kompaun dikeluarkan. Ini kerana berdasarkan tinjauan, orang ramai dilihat masih kurang jelas dengan SOP terbabit dan masyarakat dilihat masih berwaspada untuk makan di kedai. Setelah 2 hari, masih lagi keadaan masih lagi slow ah, slow maksudnya mereka lebih prefer kepada take away. Mungkin kerana itulah masa mereka lebih was oleh kerana keadaan semasa yang mana maklumat dapati yang telah diwarkan bahawa ketika ini pandemik ini adalah masih lagi di peringkat yang tinggi ya, bukannya makin menurun. Jadi kerana kesedaran masyarakat lah, mereka lebih prefer untuk take away di outlet. Dato' Ruhaimi ditemui selepas membuat tinjauan di KTCC Mall, Kuala Terengganu. Mengenai isu penjualan sijil vaksin digital palsu, Dato' Ruhaimi berkata tiada laporan berhubung kes tersebut diterima di negeri ini. Susulan kebenaran aktiviti sukan dan riadah tanpa sentuhan fizikal dan bukan berkumpulan bagi individu yang telah menerima vaksin lengkap di negeri-negeri fasa 2 Pelan Pemulihan Negara PPN dan seterusnya. Mereka yang ditemui di Terengganu menyambut baik perkara tersebut namun masih berhati-hati beraktiviti. Mohon pada semualah, ya, bersama ramai, walaupun diberi kelonggaran oleh pihak berkuasa, balik buat kerjaan kita, tapi kita mestilah
Berhati-hati. Alhamdulillah, kita sungguh menghargai lah kebebasan yang diberi ini untuk berada. Dan insyaAllah kita akan gunakan kesempatan ini untuk berada dengan secara yang optimum lah, untuk menghasilkan badan yang sihat, otak yang tegas, emosi yang stabil. Aktiviti tersebut dibenarkan dengan patuh penjarakan fizikal dan dilakukan di kawasan terbuka dan separuh terbuka bermula pukul 6 pagi hingga 10 malam. Jaguh berbasikal trek negara Dato' Muhammad Azizul Hasni Awang membuktikan kerjaya seseorang atlet itu tidak akan terjejas meskipun telah berumah tangga pada usia yang muda. Menurut pelumba kelahiran Dungun Terengganu itu, sebelum ini ramai pihak yang meramalkan kerjanya di pentas antarabangsa akan musnah sebaik saja beliau menamatkan zaman bujangnya pada usia 22 tahun. Sebaliknya, pemenang pingat perak Kerin di Temasha Tokyo 2020 itu tetap mencatat pencapaian yang cemerlang setelah membina mahligai perkahwinan bersama dengan Datin Atia Iliana Abdul Samad pada 2010. Dalam satu kenyataan, pelumba berusia 33 tahun itu bersyukur apabila kariernya masih bertahan sehingga hari ini. Malah, beliau turut menegaskan sokongan daripada isterinya itu juga menjadi antara faktor utama kejayaan kariernya, sekaligus menjadikan pepatah di belakang kejayaan seseorang lelaki itu ada seorang wanita yang hebat adalah benar sama sekali. Azizul Hasni yang diberi julukan The Pocket Rocket Man turut mengambil kesempatan memberi penghargaan kepada kedua ibu bapanya iaitu Selamiah Yong dan Awang Embong. Semangat bapanya yang merupakan pesakit demensia dan pernah diserang strok sebelum ini menguatkan lagi perjuangan dalam dirinya walaupun jarang dapat bersua. Pada aksi final Karen lelaki Ahad lepas, Azizul Hasni membawa pulang pingat perak di belakang penyandang juara Jason Kenny dari Great Britain manakala gangsa pula milik pelumba Belanda Harry Leverson. Jalur gemilang, simbol kedaulatan. Ayo kita kibarkan bersama. Demi Malaysia tercinta, kita harungi bersama. Jalur gemilang lambang kebersamaan kita. Bukan sekadar selembar kain. Jalur gemilang tanda Malaysia prihatin. Ayuh kita kibarkan sempena bulan kebangsaan. Jalur gemilang lambang negara merdeka. Bersama kita budayakan. Megah berkibar, semangat berkobar. Demi Malaysia, kita mesti menang. Baik, sebelum kita ke berita seterusnya, kita ikuti terlebih dahulu harga runcit petrol dan diesel berkuat kuasa tengah malam ini hingga 18 Ogos. Hospital Medan Mercy Malaysia di Hospital Melaka mula menerima pesakit COVID-19 petang ini. Ketua Menteri Melaka Dato' Sri Sulaiman Mad Ali berkata Hospital Medan yang siap sepenuhnya pada Selasa sedia menerima kira-kira 100 pesakit COVID-19 kategori 3 dan 4. Dato' Sri Sulaiman berkata sebagai permulaan 75 katil disediakan dengan pecahan 45 katil di ruangan lelaki dan 30 lagi wanita. Betul. Sebab itu kita peringkat awal dulu, kita memerlukan Hospital Medan ini. Sebab di dalam negeri Melaka ini, kita hanya satu hospital yang ada, General Hospital Melaka ini. This is the centric of those yang kena COVID, ini saja hospital. We are not like other state. Other state, dia ada 3-4 hospital yang boleh diisi. Jadi Melaka, hanya satu saja hospital yang kita ada di Melaka ini.
So kalau ini apa ni, Hospital Medan ini sebenarnya banyak membantu, boleh mengurangkan ataupun boleh mengurangkan jumlah yang mereka dihantar ke bangunan-bangunan yang sedia ada. Jadi kat sini juga memberikan keselesaan kepada, bukan hanya kepada para perubatan, pegawai perubatan, dia juga memberikan keselesaan kepada pesakit-pesakit COVID yang dihantar di sini. Hospital Medan tersebut dibina pada 7 Ogos lalu dengan kerjasama Persatuan Bantuan Perubatan Malaysia, Mercy Malaysia, bagi menampung kepadatan pesakit COVID-19 di Hospital Melaka. Melaka bakal menerima 477,790 bekalan dos vaksin tambahan pelbagai jenis bulan ini. Exco Kesihatan dan Antidadah Negeri Dato' Rahmat Mariman berkata, ia dimaklumkan pasukan petugas khas imunisasi COVID-19 CITF. Jelas beliau, bekalan vaksin jenis Pfizer-BioNTech sedia ada telah dihaskan bagi penerima dos kedua sementara menunggu bekalan tambahan diterima. Kekurangan lagian bekalan ini adalah kerana terdapatnya masalah bekalan vaksin Pfizer di seluruh dunia. Walau bagaimanapun, isu ini akan dapat diatasi pada minggu ke-4 Ogos dan seterusnya, di mana kita akan menerima lebih banyak bekalan vaksin Pfizer pada ketika itu. Kekurangan bekalan vaksin Pfizer-BioNTech ketika ini tidak menghalang pelaksanaan program imunisasi COVID-19 kebangsaan PICK di Melaka, memandangkan vaksin jenis Sinovac dan AstraZeneca masih mencukupi. Dia berkata demikian di Kampung Bukit Nibong, Melaka. Proses pembersihan dan sanitasi akan dilaksana lebih kerap di Pasar Besar Seremban. Demikian menurut Datuk Bandar Majlis Bandaraya Seremban MBS, Datuk Masri Razali. Berikutan, 71 peniaga dan pekerja di pasar itu didapati positif COVID-19 setelah ujian saringan dilakukan pada 24 Julai lalu. Pasar yang ditutup pada hujung bulan lalu telah dibuka semula pada 2 Ogos. 227 gerai dibenar beroperasi setelah peniaga terlibat menunjukkan bukti ujian saringan COVID-19 yang negatif, termasuk pekerja. Ya, sanitasi MBS dah siasa buat. Selepas tutup pun kita buat sanitasi juga. Dan itu akan berterusan lah, insyaAllah. MBS dikasih melakukan kerja-kerja sanitasi di Pasar Besar Seremban. Beliau berkata demikian ketika membuat lawatan ke pasar berkenaan. Dalam pada itu, bagi memastikan kebersihan di kawasan pasar, MBS dalam peringkat kajian bersama-sama Kementerian Perumahan dan Kerajaan Tempatan untuk menempatkan inovasi jentera robotik yang boleh mengangkut sampah di premis berkenaan. Pelbagai inisiatif dilaksana menerusi program imunisasi COVID-19 kebangsaan PICK bagi memastikan imuniti kelompok dapat dicapai seterusnya mengekang penularan wabak ini. Di Batu Pahat, Johor, usaha vaksinasi dari rumah ke rumah dilakukan dengan kerjasama pejabat daerah Batu Pahat, pejabat kesihatan serta penghulu dan ketua-ketua kampung. Perinciannya bersama dengan Nur Akila Arbain. Program vaksinasi dari rumah ke rumah yang menyasarkan warga emas terlantar serta mereka yang mempunyai masalah mental merupakan salah satu inisiatif bagi memastikan imuniti kelompok dapat dicapai dengan segera. Jadi, tiada alasan untuk anda tidak mendapatkan imunisasi vaksin anda, sedangkan mereka yang terlantar juga sudah melengkapkan dos mereka. Pegawai daerah Batu Pahat, Ismail Abu berkata, menerusi inisiatif di daerah ini, 260 orang telah menerima dos pertama, manakala 86 orang lengkap kedua-dua dos. Pihaknya menyasarkan penerima yang tidak mempunyai kemudahan untuk hadir sendiri ke pusat pemberian vaksin PPV, terutamanya yang tinggal di kawasan kampung jauh dari PPV. Nama-nama pesakit ini kita dapat perolehi daripada pemulu-pemulu mukim dan juga ketua-ketua kampung.
Selain daripada itu juga, pesakit-pesakit ini merupakan pesakit-pesakit yang menerima rawatan berkala di Pejabat Kesihatan Daerah Batu Pahat dan juga Hospital Daerah. So daripada situlah kita dapat nama dan kita akan pergilah ke rumah-rumah untuk memberikan vaksin kepada mereka. Sementara itu, penerima vaksin di rumah Aminah Mat Amin, 82 tahun, menasihati penduduk supaya tidak takut mendapatkan vaksin COVID-19 kerana ia membantu mengekang jangkitan wabak ini. Rasa sukalah, suka hati sebab apa? Makcik tak, keluarga makcik tak usah payah bawa makcik. Makcik matanya pun dah tak nampak. Nak bayang-bayang je ke. Nampak sikit-sikit lah tapi susah jugalah. Tapi alhamdulillah yang pertama hari tu datang ke rumah semari yang jeksin. Sekejap tak lama. Rasa adalah dalam 2 hari tu rasa macam sengal-sengal sikit gitu, biasa macam orang biasa endek dekat klinik-klinik. Bagi pandangan saya baguslah sebab macam mak ni tak boleh nak tak boleh jalan, jadi memudahkanlah kan. Lagipun baik sini bagus kan untuk macam orang tua kan. Itulah sangat baguslah. Okey mak, alhamdulillah lah sihat, tak ada apa-apa simptom. Kita orang pun risau juga kan sebab okeylah antibody mak kuat kot. Saya memang bersyukur sangatlah sebab bawa dia keluar pun susah kan. Dengan masalah dia dah tua macam ni, dengan kenderaan lagi, dengan persekitaran dia nanti, itu memang alhamdulillah betul. Penerima vaksin paling tua melalui program ini berusia 98 tahun. Selain warga emas terlantar dan pesakit mental, vaksin dari rumah ke rumah di daerah ini turut melibatkan orang kurang upaya dan pesakit-pesakit kronik. Laporan Nur Akila Arbain, Berita RTM. Semarakan patriotisme dalam kalangan rakyat. 150 kenderaan bergerak digunakan Jabatan Penerangan Negeri Japen Johor menerusi program Info on Wheels IOW sepanjang sambutan Hari Kebangsaan bermula 1 Ogos lalu. Pengarah Japen Johor, Naim Fahmi Ahmad Tajuddin berkata, melakukan hebahan di semua kawasan kampung dan taman terpilih di negeri Johor menyeru masyarakat meraihkan Bulan Kebangsaan dengan pematuhan SOP. Selain IOW, turut jadikan aktiviti konvoi melibatkan warga ke Japan untuk mengagihkan jalur gemilang. Untuk tujuan mengembalikan, untuk menaikkan semangat patriotisme itu sendiri, unit-unit daripada Jabatan Perangan Malaysia akan memasang lagu-lagu patriotisme. Contohnya seperti lagu tanggal 31 Ogos, Kerana Mulut Malaysia, Jalur Gemilang dan sebagainya lagi. Tujuan lain tak ada, untuk menyemarakkan semangat patriotisme itu di kalangan masyarakat kita. Beliau yang ditemui di Kompleks Jabatan Penerangan Negeri Johor memaklumkan 500 helai jalur gemilang melibatkan 50 lokasi seluruh negeri diedarkan bagi sambutan Bulan Kebangsaan tahun ini. Suruhanjaya Penjagaan Rasuah Malaysia SPRM Selangor sedang mengesan 2 lelaki bagi membantu pengurusan kes rasuah di mahkamah. Menerusi satu kenyataan, kedua-dua lelaki terbabit dikenali sebagai Azmi Sani dan Wong Wai Kit. Kenyataan itu memaklumkan Azmi, 55 tahun, mempunyai alamat terakhir di UK Bistari, Ulu Klang, Ampang. Sementara itu, Wong Wai Kit, 42 tahun dengan alamat terakhir di Bandar Bukit Puchong. Orang ramai yang mengenali atau mempunyai maklumat mengenai dua lelaki tersebut diminta menghubungi Pegawai Penyiasat Muhammad Izhar Hendri Sani menerusi maklumat tertera. Baik ke perkembangan Liga Premier. Ketua Jurulatih PDRM FC Wan Rohaimi Wan Ismail yakin momentum kemenangan dan semangat juang yang ditunjukkan anak-anak buahnya mampu merealisasikan misi mereka beraksi dalam kempen Piala Malaysia musim ini. Justru menjelang aksi dengan Johor Darul Tazim JDT2 malam ini, pengendali berusia 45 tahun itu mahu skuad The Cops meneruskan rentak kemenangan bagi memperbaiki kedudukan mereka dalam Liga.
Menurut Wan Rohaimi, dia gembira melihat prestasi pemain PDRM ketika meleburkan rekod tanpa kalah pasukan tangga kedua Terengganu FC 2-1 pada perlawanan Ahad lalu. Jelasnya, dia akan terus memberi peluang kepada pemain yang memberi komitmen 100% di atas padang bagi mencipta kemenangan termasuk pada pertemuan dengan JDT 2 di Stadium Bola Sepak Kuala Lumpur Ceras malam ini. Saya pegang pada prinsip siapa yang perform, siapa yang bagi komitmen yang tinggi masa training, saya akan bagi peluang. So kita ada 30 player dan kita kena bagi peluang yang seimbang kepada player-player kita. Itu perlu kita jaga, tim harmoni perlu kita jaga dan kita kena yakin dengan anak-anak buah kita. Okay? Jurulatih kelahiran Kelantan itu turut menegaskan masih ada banyak kelemahan yang perlu diperbaiki pasukannya sebelum menempuh baki 5 perlawanan musim ini. Skuad Sang Saka Biru ketika ini berada di tangga ke-6 Liga Premier dengan 21 mata daripada 15 perlawanan. Sarawak United terlepas peluang merampas kedudukan Liga Premier apabila mencatat keputusan seri satu sama dengan Selangor FC 2 pada aksi malam tadi. Keputusan itu menyaksikan Sarawak United kekal di tangga ketiga berkongsi 28 mata bersama Terengganu FC 2 di kedudukan kedua dan mengekori rapat Negeri Sembilan FC yang meneranjui takhta Liga dengan 29 mata. Pada aksi yang berlangsung di Stadium Bola Sepak Kuala Lumpur Ceras itu, perlawanan tampak sengit namun babak pertama berlalu tanpa sebarang jaringan. Selepas rehat, Selangor FC 2 memecah kebuntuan menerusi jaringan T. Saravanan pada minit ke-49 dan berjaya mempertahankan kedudukan hingga ke penghujung babak permainan. Bagaimanapun, sedikit kealpaan barisan pertahanan membawa padah apabila Sarawak United bijak menghidu ruang untuk meledak gol penyamaan hasil percubaan pemain gantian Abdul Rahim Abdul Razak pada minit ke-87 yang menerima lorongan rakan sepasukan dari luar kotak penalti. Tamat aksi, Selangor FC 2 kini menduduki tangga kelima Liga dengan mengumpul 22 mata selepas mengharungi 16 perlawanan. Presiden Persekutuan Snooker dan Biliard Malaysia MSBF Melvin Chia menjelaskan pihaknya amat bersimpati dengan nasib yang menimpa pemain snooker amatur Muhammad Nazri Mustafa yang kehilangan sumber pendapatan ekoran pandemik COVID-19. Menurut Melvin, meskipun Nazri yang turut dikenali sebagai kecik Kuantan tidak pernah mewakili negara dalam mana-mana kejohanan yang diiktiraf, namun pihaknya akan tetap cuba memberi bantuan bagi meringankan bebannya. Dalam satu kenyataan, Melvin berkata Nazri sebenarnya tidak pernah mewakili negara di pentas antarabangsa, sekaligus menafikan dakwaan bahawa dirinya adalah bekas pemain kebangsaan. Tambahnya, penyertaan Nazri dalam kejohanan yang tidak diiktiraf atau di luar pengetahuan MSBF juga mungkin dilakukan atas pembiayaan pemain itu sendiri. Begitupun simpati dengan apa yang dilalui oleh juara remaja kebangsaan 2007 itu, Melvin berkata pihak MSBF akan menghubungi serta membantu Nazri mengharungi kehidupan ketika tempoh pandemik ini. Dalam laporan media semalam, Nazri bersama dengan